Bismillahirrahmanirrahim. Kita main huruf hijaiyah. Pertama kita buka aplikasinya. Pertama-tama pilih yang mudah saja, isi ya. Oke, mantap. Ini dia. Alif. Alif nih, siniin alif. Nah, betul. Diam. Ba ini, Ba. Coba, Ba. Ini Ba dulu. Kesamain dulu ini Ba nih. Samain kemana Ba-nya taruhnya? Coba kan ingatin. Tak, bukan. Ini pertama. Ba mana, Ba? Nah, ini dulu lihat dulu makanya. Sama mana? Bawain. Sini. Nah, yuk pelan. Nah, oke, pinter. Sekarang lagi. Lagi. Mana? Ntar dulu. Mana pergi? Belum. Belum. Coba. Ntar dulu, lihat dulu. Jim, ha, ho, dal. Nah, sekarang baru acak. Coba pindahin. Dal, kemana dal? Bukan. Dal, mana dal? Dah, nah, betul. Ho, mana ho? Oke, ha, mana ha? Oke, Jim, mana Jim? Oh, pinter. Mana apa? Mana biru, kuning, hijau, merah, hijau, ungu, kuning, hijau, biru. Coba sekarang, ntar dulu, tungguin dulu. Za, ro, zai, sin. Coba sekarang, pindahin. Ro. Bukan, ro kemana ro, oke. Zai kemana Zai? Zai bukan, Zai terus, yang ini Zai. Zai, oke, za sekarang za, mana za? Oke, sin mana sin? Oke. So, ini hijau, ini merah, iya, merah. Nah. Coba sebutin dulu, shin, sword, do, to. Ayo, kemana? Do, mana do? Oke, do. Shin, mana shin? Oke, to, mana to? To, mana to? Oke, so, mana so? Oke. Oke, udah. Sebutin dulu. Zo, ain, gin, fa. Ayo, fa mana fa? Ayo fa, ayo cari fa mana fa? Ayo, ini fa. Bukanya siniin, fa nya. Oke, gin mana gin? Nah, zo mana zo? Ain mana ain? Oke. Saya. Dah. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Ayo, lam. Mana lam? Lam. Oke, qaf mana qaf? Mim mana mim? Lihat dulu atau lihat dulu mim. Ya mana ya? Oke. Oke ya. Nah, dah. Sin, shot, dua. Nah, sekarang nun. Nun. Ha. Wau. Hau. Ya. Coba ya mana ya? Ya. Oke. Yes. Nun mana nun? Oke, wau mana wau? Oke, ha mana? Oke. Pinter. Ini level paling mudah ya. Selanjutnya kita naik level. Bonus. Ayo lagi. Bonus take. Lagi? Iya, lagi nih. Alif. Alif coba alif, manain alif? Ayo geser nih alif. Ini alif nih. Ah. Ba, ayo geser, Ba. Kemana, Ba?
Mbak, mana Mbak? Lihat dulu sini nih. Kelembu kelewat. Nah, Mbak, samain dulu, lihat dulu ini. Ini samain nih. Tak, mana di tak? Nah, ini tak, samain dulu. Nah, ini misalnya samain sama yang ini sama yang itu ya. Sa, mana sa? Samain. Nah, sa itu. Jim. Tak, nah Jim. Jim. Jim, ayo samain, Jim. Oke. Okay. Dia sini. Iya, ntar dulu nih keluar. Ha. Ayo ha, amanain ha, samain. Ha. Ayo hanya belum. Oke, okay, pinter ha. Ha. Ho. Ha. Ho. Oke. Okay. Dal. Ayo dah. Dal mana dal? Ayo lihat dulu, lihat dulu. Oke, pinter ya. Dal. Dal. Sekarang zal. Ayo, manain. Belum. Samain, samain yang mana yang kurang? Nah. Zal. Ro. Ro. Ro mana ro? Ayo samain. Ro. Terus apa lagi? Ro zai. Zai. Belum, zai. Pelan, gini aja pelan atau. Zai. Oke. Sin. Sin. Oke. Sin. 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 Oke, sin. Apa? Sin. Ini. Belum atau ntar? So. Sod. So, ayo so. Ayo so, pindahin. Sod. Sod. Ini HP-nya simpen di saro, koin. Nah, koin ini. Nah, gitu. Oh, jatuh HP-nya. Ayo. Do. Sod. Mana do? Dod. Dod. Oke. Sebutin hurufnya apa? Tok. Apa itu? Tok. Tok. Itu apa? Zo. Pelan, pelan. Zo. Mana do? Kelewat nih do nih. Siniin. Do ta. Do. Ain. Ain, ain mana ain? Ni ain. Ni ain mana ain? Ain sini. Nah, sama ah. Eh belum pas. Oke, ain. Ain. Pelan, pelan. Mana gin? Mana? Yang sama carinya. Ain. Pinter. Ini bata. Pelan. Fa. Enak ya? Iya. Ba'a. Fa. Ayo. Mana? Tuh. Ini saya. Nih. Iya. Kof. Kof. Mana kof? Oke. Kap. Kaf. Kap. Oke. Mana? Iya. Ada ya, ini lam, mana lam? Samain, mana lam? Lam. Belum. Lam. Mim. Mim. Pelan, pelan. Mim.
Nah, itu. Oke. Kuya tuh panangannya. Aim ah, Caca. Cok nun. No. Entah nengau. Iya. Ha, tak ha. Ha, mari masukkan ha. Oke. Wow. Wow. Anak ya? Iya, belum. Ya. Iya. Anak ya. Apa namanya ya?